Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, petang ini kita dengan 2-3 perkara daripada cabang-cabang iman. Mudah-mudahan terdidik dalam diri kita dengan pelbagai perkara ataupun daripada 77 cabang-cabang iman. Nabi kata siapa-siapa ada 77 perkara ini dia adalah orang yang beriman. Kita perlu belajar mengetahui, mendengar dan juga beramal. Dalam 77 perkara itu ada cabang-cabang iman yang berkaitan dengan i'tiqad dan akidah, kepercayaan. Dalam 77 perkara itu ada perkara yang berkaitan dengan ucapan dan perkataan. Dalam 77 perkara itu ada perkara yang berkaitan dengan perbuatan. Nabi kata al-iman bid'un wa sab'una aw sittuna syu'batan. Iman itu ada 77 ataupun 66 cabang. Fa'afdaluha qawlu la ilaha illallah, yang paling afdal adalah ucapan la ilaha illallah. Wa adnaha, yang paling rendah sekali imatatul adha anit tariq, buang sesuatu yang menyakiti orang di lalu lintas, di perjalanan, yang boleh memudaratkan orang. Wal iman wal haya'u minal iman, pertengahannya malu itu adalah salah satu daripada sifat iman. Malu tuan-tuan, malu nak buat benda haram, malu nak cakap benda-benda haram, malu nak beriktikad dengan iktikad yang haram. Kadang-kadang tuan-tuan minta maaf cakap, setengah-setengah orang dia punya tak malu ni, dia cakap loklak-loklak, sembang pasal kemaluan, sembang pasal mengadakan hubungan, macam tak nak malu. Baik lelaki sama, baik perempuan sama, sama ya. Kadang-kadang cakap ada, ialah patut-patutlah cakap kan. Dia punya ni bukan double meaning dah, tapi dah memang direct dah terus. Direct dah terus. Yang mana kita boleh faham, oh benda-benda ni sebenarnya unsur lucah, unsur seks. Macam tak nak malu nak cakap. Benda-benda lagu tu bukan tak boleh cakap. Nak cakap dia kena bab dia. Mungkin kita belajar bab dia. Okeylah tak apalah belajar. Pasal kita sedang belajar. Tapi kalau bukan kerana pelajaran, saja-saja sembang, cakap benda lucah-lucah, maka Islam mengajar kita supaya kita ada malu untuk cakap benda-benda lagu tu. Betapa malunya Nabi SAW, sehingga pada suatu hari datang perempuan tanya kepada Nabi SAW. Di samping Nabi ada Sayyidatuna Aisyah. Dia kata, ya Rasulullah, ajarkanlah kepada kami macam mana cara putus daripada haid. Maksudnya darah haid tu kering. Kalau habis dah macam mana nak tahu? Rasulullah kata, ambil kain letak dekat situ, cek tengok. Letak kat mana ya Rasulullah? Letak kat situ lah. Dia tanya lebih-lebih, macam mana kita nak letak ni ya Rasulullah? Aduk tanya lebih-lebih, Rasulullah tunduk, Aisyah pegang tangan dia, terus ajak pergi. Ceritalah perempuan cara perempuan. Betapa malunya Nabi SAW bercakap hal-hal yang melibatkan soal nak cerita pasal alat kelamin, nak cerita pasal kemaluan, nak cerita pasal nak letak kain perca ya, pakai kain ya. Dalam zaman kita kata ambil pad letak kat kemaluan, bahasa mudah faham. Tapi kalau dia kata, dia main tanya pula, nak letak macam mana? Letak ke depan ke, jolok masuk dalam ke, apakah, macam mana benda? Rasulullah rasa malu nak bercakap benda-benda lagu tu. Maka tuan-tuan, pasal benda-benda lagu tu benda yang mudah sikit orang faham. Dan mudah sikit orang faham. Manusia tak tahulah siapa duk ajak benda-benda lagu tu. Tak? Kalau bab-bab lagu tu cepat sangat mereka faham. Kan? Cepat sangat. Tu guru bagi kiasan ni, wow dia cepat faham. Tapi kalau duk mengajak ni, bagus punya duk camdek, tak faham-faham. Bagus punya duk cakap ni, duk bagi makna-makna tersurat, tersirat, tak faham. Sampai kena cakap betul-betul. Kadang-kadang ada jenis manusia macam tu. Maka tuan-tuan, bagi adanya sifat malu, antara lain malu dengan perbuatan. Kami belajar di pondok dulu ni, ada orang jenis tak malu tau. Dia suka tarik orang punya kain basah, melawak member-member sambil duduk mandi dekat kolah tu, dekat bilik mandi, main-main rentak kain basah dia tu. Telanyang kau tu. Sian. Aib. Malu dia. Melawak-melawak. Ada melawak kadang-kadang raba buka orang. Ada lagi teruk dia pegang telur orang. Boleh main-main secekak pegang tu. Tu dia orang tak sangka ni. Saja syok-syok. Tuan-tuan, mengikut undang-undang dalam negara kita, itu boleh dianggap mencabul. Pegang saja kemaluan orang boleh dianggap mencabul. Tak payah kemaluan, dia main duk sentuh je, orang tak ada kena-mengena. Satu macam punya cara. Maka kalau kau tu report, kita boleh dianggap mencabul. Apatah lagi perempuan. Pergi-pergi orang perempuan tu macam main tempat, walaupun bukan betul-betul kemaluan yang dia pegang. Maka yang tu saja boleh dianggap mencabul. Jangan kata macam tu. Ada ucapan-ucapan yang ada double meaning, ada dua makna. Yang boleh faham macam ni, yang boleh faham macam ni. Yang boleh juga dianggap sebagai memahami benda-benda unsur lucah. Sekiranya direport di jabatan buruh dan sebagainya, juga boleh dianggap sebagai gangguan seksual di tempat kerja. Gangguan seksual di tempat kerja. Sebab tu secara peribadi saya tak bagi bini saya pergi kerja orang tak. Saya ada madrasah, saya punya kerja, bagi. Kan, ambil kerja seorang sikit. Leceh, kerja kelang, kerja. Tuan-tuan abang macam mana? Mungkin dah tak ada pilihan. Saya ada pilihan. Kalau tuan-tuan talak, kalau tak ada pilihan, tak payahlah. Yang duk bagi, perempuan ni lebih baik duk dalam rumah lagi bagus. Elakkan daripada fitnah. Elakkan daripada fitnah. Manusia kan cakap lebih-lebih. Laki pun sama. Bila kita main, macam saya pun duk buat di pusat rawatan saya, main siapa ke apa, okey, ya ada apa, saya buat serius lah, saya tak layan. Kalau kita buat, baik kak nak, kak sabar, jangan. Dia tak boleh buat lembut-lembut. Dia buat lembut-lembut, saat lagi dia telefon pula lagi. Assalamualaikum, ustaz apa abang? Ini sudah lain cerita. Dia faham tak? Last kali dia tak boleh nak masuk down tau, dia buat macam mana? Ni ustaz sajalah nak tekak kau ustaz kan. Kalau kata ustaz tengok adalah calon-calon yang boleh jadikan bakal suami saya ke, ustaz kiralah tengok. Tapi kalau boleh cari macam ustaz lah. Jahanam. Aku tahu ayat-ayat lagu tu semua. Bohong lah. Dia bukan nak macam ustaz, dia mau ya. Ustaz tak ada, tutup lah. Pintu hatiku tidak terbuka. Ini 04 lagi. Kan, tak baik dia. Dah hantar kahwin lagi, mereka main dengan Ang lah. Macam mana, okey? Okey, oi angguk. Okey. Okey tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan tengok macam mana masyarakat kita. Malu tak ada. Kadang-kadang kita punya perangai, kita mengundang satu masalah. Tuan-tuan faham tak? Kita yang mengundang satu masalah. Kita piduk ramah tak ketahuan. Kadang-kadang kita sebagai lelaki, kadang-kadang orang perempuan. Sebab tu Nabi kata orang perempuan ni kena selalu bagi nasihat. Kalau tak bagi nasihat, dia mudah sangat. Dia mudah sangat lari. Macam mana asal kejadian dia daripada tulang rusuk yang bengkok, yang mudah sangat terpengaruh dengan keadaan sekeliling. Maka nasihat kena perlu diberikan selalu. Tuan-tuan ada isteri nak pergi kerja, nak pergi kerja, jaga diri elok-elok, terus duduk melawak dengan orang lebih kurang, ya, pergi kerja lah, bukan tak pergi kerja, elok-elok lah. Tuan-tuan tahu, di tempat kerja ni, di kawasan tempat-tempat yang tuan-tuan duduk kerja kat kawasan ni, saya walaupun saya tak masuk di dalam tu kerja, tapi saya bisa kerja. Oh lama lah, sebelum kahwin dulu saya kerja potong getah, cuti di pondok satu sebulan, pergi kerja. Adalah laki perempuan tu pengalaman saya kerja kilang lah kan, dia tengok oi macam-macam, duduk dalam kat meja batu, duduk lepak dengan mereka ni, sebelah tu ada bilik ayak, kadang kita nak lalu pergi tempat kerja, kita lalu kot bilik ayak perempuan, sembang lolak-lolak tak apa-apa benda duk cakap. Duk sembang pasal semalam mengadakan hubungan dengan suami lah, Apa lah laki aku macam ni lah. Apa ni duk cerita ke orang semua benda-benda dalam kain. Di sinilah saya bukan dengar orang yang cerita. Telinga kita sendiri dengar. Manusia-manusia yang tidak ada malu bercakap benda-benda, soal-soal benda sulit. Hubungan suami isteri tak boleh cerita ke orang. Kalau ada masalah pun cerita kepada orang yang berkenaan lah. Contoh hang ada masalah dengan laki hang ada masalah apa ke apa ke, hampir cerita kat Tok Kadi. Tok Kadi lah. Tok Kadi pun mulut kena kunci dia tak boleh duk cerita kat orang. Faham tak? Kalau dia mengajak pun dia bagi contoh, ada orang mai jumpa saya perangai dia macam ni, macam ni, macam ni. Oh, ada orang dia tak kata pasal siapa-siapa. Tak apalah, sekadar mengambil iktibar, bukan cerita bohong, cerita betul. Tapi jangan cerita keburukan orang, aib orang. Yang ni saya kadang-kadang saya cukup takut. Okey, cukup takut. Takut kita mendedahkan keburukan dan aib orang. Tapi kita dalam masa yang sama kita nak bagi tahu, kena usahakan diri supaya adanya sifat malu untuk bercakap soal-soal yang tak sepatutnya kita cakap. Bagaimana Nabi SAW seorang yang pemalu, bukan Nabi saja pemalu. Nabi, para sahabat Nabi, para alim ulama, mereka terdiri orang belajar faham agama, maka cakapan dia berlapik, perbuatan dia berlapik. Hang nak geletik orang pun geletik kat tempat geletik, tak apalah. Hang nak tampak pun tak kat tampak bau orang sudahlah. Tapi kalau sampai tampak ni pun tak kena tempat. Ada satu hamba Allah, tapi saya ingat dia dah bertobat kot. Member saya baik juga dengan dia, tapi satu perangai dia cukup tak elok. Dia kalau jumpa siapa-siapa dia suka korek jubuk orang. Dia tiba begitu. Dia timai, melompat orang depan mata saya tengok. Saya kawan dengan depa, saya tahu. Dengan saya pun dia bisa nak buat begitu. Nasib baiklah tak hilang darah lagi. Dia duduk mai satu macam, melompat orang mah. Yalah, tak sangka orang main jolok di jubok tu. Saya kata, hang cuba buat perangai elok sikit. Hang tahu huduh hang tahu. Hang dah pergi haji 2-3 kali apa semua, dah pergi program-program agama, dah buat kerja macam ni. Melawak ustaz. Melawak lah aku lain. Sampai melawak pun tak kena cara hang ni. Saya jumpa saya kata, kena kata. Kalau tak kata sampai bila pun dia akan buat perangai macam tu. Satu hari dapat panggu je ni orang tak boleh melawak. Siku tanam lah. Yang tu yang jadi masalah. Sebab tu berhati-hati dalam melawak. Lebih-lebih lagi benda-benda yang tak sepatutnya kita buat macam ni. Bahkan kalau orang buat report, dia balon hang sekali, lepas tu dia pergi report pula. Kita hang buat macam ni. Tuan-tuan, koman-koman 5 ton duduk dalam tuan-tuan. Duduk pergi duduk rabah muka orang. Terkini saya tak tahu, saya rasa lebih dah kot. Kalau beberapa tahun yang telah lalu, 5 tahun. Belum lagi rogol apa semua tau. Kira gangguan seksual ataupun dikira mencabul, yang tu saja 5 tahun terang-terang. Oh, tu kalau sekali, kalau ada bukti beberapa kali dan beberapa orang, oh cari pasai. Na'udzubillah, kita minta berlindung dengan Allah supaya Allah tak uji kita benda-benda lagu tu. Dan masa kita duduk main kuliah macam ni lah kita belajar, ya Allah aku kena berubah benda-benda, aku kena ada sifat malu untuk buat benda-benda haram, malu buat benda-benda yang tak sepatutnya. Pada pandangan masyarakat dianggap jijik, dianggap tak elok, maka kita elakkan. Faham tak? Maka ini antara benda Nabi kata al-haya'u minal iman, malu itu sebahagian daripada iman. Baik, di antara 77 kaedah ataupun perkara yang termasuk dalam kata cabang-cabang iman, iaitulah menghormati tetamu. Kata Nabi SAW, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Siapa-siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia memuliakan tetamunya. Yang kata tetamu ni, orang mai ke rumah kita, tempat kita, sebelum cukup 3 hari. Lepas 3 hari, dia bukan lagi tetamu, dia kira dah jadi sebahagian macam kita. Maka Nabi ajak kat kita, apabila dalam tempoh 3 hari, kita jamu dia, apa yang kita boleh jamu, dia makan, minum. Kita jaga dia, apa pakai dia, apa semua keperluan dia. Setelah dia duduk dengan kita lebih daripada 3 hari, dia bukan lagi tetamu. Bukan tetamu tu bukanlah dengan makna boleh pergi sepak terajang apa semua. Maksudnya dia layanan dia sama macam mana orang lain. Dan Nabi kata sekurang-kurang layanan kepada tetamu adalah air putih, seteguk air. Jangan sampai ada tetamu mai ke tempat kita tapi tak ada walaupun seteguk air. Paling-paling tak ada botol air mineral ke apa dia ambil bagi tetamu. Ini tanda kata menghormati tetamu ini daripada iman. Walaupun tetamu itu daripada orang yang kita tak suka, tapi kalau dia mai sebagai tetamu maka kita layan dia sebagai tetamu. Walaupun kita tak puas hati, Allah dia ni pula mai. Dia ni bukan samdul tu lah, macam yang mana pula dia boleh mai jumpa aku contoh kita ada apa kan isu dulu apa kan. Tapi tak tahu satu hari dia mai, mana tahu kita sangka baik, boleh jadi dia dah berubah, dia mai kerana elok, boleh jadi dia elok, kita yang tak elok lagi. Alah tak apalah, tepi-tepi lah saat. Macam mai masjid, tuan tahu di masjid kadang-kadang ini nanti sekejap lagi saya tebak yang ketiga, memuliakan jiran kan. Kadang-kadang bergaduh jiran-jiran, main masjid dia tu duduk ujung sana, dia ni duduk ujung sana, dia ni habis semayang keluar pintu tu. Sebab apa? Kalau aku main tengah dia jumpa dia tu, dia ni kata aku tak boleh main tengah, kalau aku main tengah dia jumpa dengan dia tu, leceh mah. Dia ni keluar pintu tu, dia ni keluar main masjid dah. Satu imam, satu kiblat, satu Tuhan. Yalah walaupun geram juga tak puas hati lah. Dia ni ada buat leceh dengan aku satu ketika dulu. Tapi kalau dah mai ke masjid, suar-suar tangan bila. Kalau dia suar-suar tangan dengan kita, kita tak ada masalah apa. Usahakan untuk menghubungkan silaturahim. Maka di antara perkara yang termasuk cabang-cabang iman, memuliakan tetamu. Sahabat tanya kepada Nabi SAW, bagaimanakah cara memuliakan tetamu ya Rasulullah? Rasulullah kata, maka minuman yang kamu sediakan untuknya itu juga dikira sebagai memuliakan tetamu. Maknanya sekurang-kurangnya letak minuman, mau bagui lagi makanan, mau lagi bagui letak benda yang dia suka, yang benda yang hebat-hebat lah. Kita layan dia selama 3 hari. Maka tetamu ini dia datang, kemungkinan besar dia datang dengan rahmat dan pengampunan daripada Allah. Pasal kita mulia dia, Allah ampun dosa kita. Pasal kita mulia dia, Allah muliakan kita. Pasal kita jaga dan layan dia, khidmat kepada dia, Allah bagi turun rahmat dan barakah dalam hidup kita. Maka inilah orang Arab satu ketika dahulu dianggap, Arab Quraisy lah sebelum kedatangan, maksudnya sebelum Nabi Muhammad dilantik menjadi Rasul, terkenal orang Arab Quraisy di Mekah. Bahkan penduduk Mekah tak kira Quraisy ke bukan Quraisy, ketua dia adalah Quraisy lah. Dianggap sebagai masyarakat yang amat memuliakan tetamu. Jadi di Mekah ni dia tahu padang pasir, dia memang padang apa, memang panas, gurun yang tak ada apa. Sampai sekarang ada apa? Masih ada bangunan, ada apa? Kira alhamdulillah lah. Dia tetap kepanasan dia luar biasa, gersang dia luar biasa, dah. Maka Allah takdirkan di Mekah ini dikeliling dengan Kaabah ada air Zam-Zam. Cerita Nabi Allah Ibrahim, Ismail alaihissalam ada air Zam-Zam. Maka tuan-tuan dikatakan dia lepas zaman Nabi Ismail tu selang berapa lama? Ribuan tahun juga ataupun ratusan tahun, air Zam-Zam ini tenggelam. Hilang sehinggalah dan Mekah tak menjadi tumpuan orang. Pasal apa? Mereka main air tak ada, sumber air tak ada, pergi apa duduk tang tu. Okay? Orang nak pergi cari tengah-tengah orang duduk dahaga air, mau tak mana ada air banyak. Allah ilhamkan kepada Tok Wan Nabi, adalah saya tak ingat apa nama Tok Wan Nabi, atas-atas bukan Abdul Muttalib, atas-atas tu sikit lagi ya. Allah ilhamkan pada kawan ni satu hari mimpi jumpa Telaga Zam-Zam. Maka akhirnya dah depa tahu dah cerita Telaga Zam-Zam, bila tak tahu tak mana, tapi korek tak mana. Sejarah tu ada di situ, depa bisa dengar tok nenek moyang depa cerita. Tapi depa tak tahu kat mana. Allah ilhamkan akhirnya kawan mimpi korek jumpa balik Telaga Zam-Zam. Maka semenjak itulah, kira sebelum daripada zaman Nabi lagi, maka orang dah mula sampai menyampai mulut ke mulut bahawa di Mekah tu ada telaga Zam-Zam, dan orang mai ayak dia keluar tak berhenti-berhenti. Kalau tuan-tuan bisa turun pi ke telaga Zam-Zam, saya pernah turun pi bawah lah, ada tingkat bawah dia tu, lah ni tak boleh turun lah, daripada tutup. Ada lagi tingkat bawah tapi daripada tutup lah. Dulu daripada depan Kaabah tu, depan makam Ibrahim, depan sikit ada tangga boleh turun. Awal 90-an ada lagi. Awal 90-an ada lagi. Dan kalau siapa bisa pergi 80-an, memang ada lah. Ada tangga, kita boleh turun, ada tandas di bawah. Dan ada telaga Zam-Zam. Zaman tu pun dia dah seal semua siap. Ada 3-4 pipe besar-besar lagu ni memang masuk. Duk sedut. Oh, tak berhenti-berhenti. Satu pipe ne tapi terus pergi Madinah. Ha, tu dia. Satu lagi ne terus pergi untuk Masjidil Haram. Dan beberapa tahun yang telah lalu sebelum Covid, saya pergi, saya tengok depa buka, depa gali, saya duk tengok ayak duk keluar, saya tahu depa tengah duk buat semula bagi luah balik telaga Zam-Zam. Bagi luah balik telaga Zam-Zam, dan sekarang ni dikatakan luah dan ayak dia memang banyak sangat, masya-Allah. Maka oleh kerana ada ayak, maka Mekah menjadi tempat persinggahan, akhirnya menjadi tempat perdagangan dunia. Sehingga kan orang nak berdagang, nak pergi ke mana-mana, singgah Mekah. Last kali tak singgah Mekah, yang utara, selatan, timur, barat, mai menyaga dekat situ, tukar barang semua dekat situ. Maka jadilah meriah Mekah, meriah Mekah, sehingga Raja Abraha 40 tahun sebelum Nabi dilantik menjadi Rasul, tahun kelahiran Nabi Muhammad, Raja Abraha daripada Yaman mai dengan tentera bergajah nak musnahkan Kaabah. Kira Kaabah, telaga Zam-Zam semua dia nak bagi hancur bang. Dia nak supaya pusat dunia pindah mai ke negara dia di Yaman. Dia tak puas hati, bisnes tak ada. Apa semua hampa dok pi ke Mekah ya? Apa pasal ya? Oh, pasal ada kelambu Pak Segi tu ada satu, lepas tu ada telaga Zam-Zam. Aku nak pergi dengan gajah, modok pijak yang tu semua, settle, kanak pergi, lepas ni dia tak pergi dah situ. Dia punya perancangan, tapi Allah mengatur segala-galanya. Tengok dalam surah Al-Fil, akhirnya dia ni semua hancur binasa seperti daun kayu yang dimakan ulat. Habis cerita. Kita nak bagi tahu bahawa selepas juga sebelum tu dan selepas tu, keturunan Arab Quraisy ini dianggap sebagai keturunan yang memang jaga sungguh tetamu. Mai bagi ayak untuk mandi, bagi ayak untuk minum, bagi ayak siapa mai depa khidmat bagi ayak. Sampailah sekarang antara fadilat yang cukup besar adalah memberikan kelebihan air. Dalam hadis ada sebut. Nanti esok pagi kita baca. Saya ingat dekat dah tu. Dah sampai dekat-dekat lah. Ingat 1-2 hadis lagi nak sampai. Nabi kata, bila mati satu manusia, ada 7 benda talian hayat boleh tolong dia. Kalau dia ada 7 benda ni, oh bagus ya. Sebelum mati hang kena buat benda-benda ni semua. Kalau hang ada 7 benda ni hang buat, dah, maka yang ni semua hang dah mati, tapi pahala duk jalan macam meter, duk mengalir. Dia kata dalam hadis, walaupun orang itu sedang berada di alam barzakh, di alam kubur, pahala duk jalan mengalir pi kat dia. Pi duk bertimbun lagi pahala duk naik. 7 talian hayat, salah satunya memberikan kelebihan air, ataupun dia kata menggali telaga. Telaga ke, boring ke, janji bagi ayak. Termasuk juga bayar bil ayak masjid ke, bayar bil ayak madrasah ke, dia. Saya selalu saya diiklan lah, bil ayak madrasah kokot lah, mana kita nak tahu siapa-siapa dia tergerak, dia bayar bil api ayak tuan-tuan, bil api ayak madrasah saya tu bulan ni, nak harga dia macam ni. Ayak biasanya kami di madrasah nanti mai dekat-dekat 1000 lah kalau macam sebelum ni. Dia boleh main 6, 7, 800. Tengok budak-budak pakai, kadang-kadang lebih. Main musim panas mereka pakai lebih. Weh banyak. Tuan-tuan pakai di rumah baru berapa puluh ringgit ya. Kami duk ada apa ramai guna. Kadang-kadang tak boleh kawal. Abang jaga ayak ni jimat. Boleh abang ya. Dia buka lagi kepala paip tu tak boleh hampir. Lagu tu lah dia duk buka. Dia sampai baru saya beli ada satu jenis kepala paip baru keluar ya. Paip dia panggil paip wuduk. 1 biji RM50. Dia tuan-tuan pasang tu, dia ada macam satu pin. Dan tolak macam tu ayak bawa pulang. Tolak lalu tu bayar bawa pulang. Kalau tak tolak, takkan kita nak ambil pasang yang ada current tu, yang macam masjid Shah Alam suara tangan. Oi, mahal tu. Nak bagi safe ayak. Dia tu semua elektronik, suara tangan baru keluar. Maka pakai yang ni, pipe ni, tolak lagu tu, ayak keluar. Simple. Jadi kita jimat air, kan? Jimat air. Tapi main dengan mandi, dia buka lagi pancuk hujan tu boleh turun, dia bukan buka. Tak puas hati, dia buka kepala pancuk hujan tu, biar pergi keluar. Puas hati, mialah laju-laju. Apa dah pancuk hujan, lambat semua Budak-budak. Letih dengan mereka. Okay. Jadi tuan-tuan, jadi kita iklan siapa-siapa nak bagi. Pasal apa? Kelebihan hang bagi, kelebihan ayak ni, ya Allah, luar biasa. Saya nak cerita last sekali kelebihan ayak ringkas-ringkas. Satu manusia yang saya jumpa di cerita dia di Mekah Al-Mukarramah. Orang tu orang Malaysia, orang Pulau Pinang. Dia ni satu ustaz. Ustaz ni, dia ni orang biasa-biasa ustaz mengajar sekolah apa segitu. Yalah, dia taklah macam ustaz tu yang janggut panjang tu. Ustaz tu semua orang kenal. Dia duk pancung orang tiga suku maut. Dan dia pagi gila-gila. Orang diusah dia tu macam ya. Dia tak puas hati ni. Ustaz tu orang kenal. Dia sembang pumpang-pumpang. Tapi belum tahu lagi malaikat kenal dia. Tapi ustaz ni bagi saya, dia satu manusia para malaikat kenal dia. Lagi daripada kita. Pasal apa? Pasal anugerah Tuhan bagi kat dia. Saya hari saya nak balik umrah, saya bawa jemaah, saya nak balik lah. Malam tu pukul 12 malam dah nak naik bas nak balik. Sebab biasanya flight daripada Jeddah dia pukul 7, 8 pagi, 9 pagi. Kita kena ada situ pukul 7 pagi. Habis-habis subuh tu orang beratok dah. Jadi biasanya bas akan bertolak pukul 12 malam ataupun 1 pagi. Kita akan bergerak pergi lebih kurang sejam sampai Jeddah, bawa turun barang, pergi susun barang, pergi cari troli, gedebuk-gedebuk, nanti main pukul 3, pukul 4. Tunggu lagi 1-2 jam, lepas tu nak masuk subuh semayang dan rehat sat. Faham tak? Jadi kita duduk atok cantik lah. Lepas tu saya duduk lepas semayang maghrib sampai insya, saya pakai kain macam ni, saya tutup muka saya orang tu, saya duduk. Saya tutup muka, tak mau bagi orang tengok aku nak buat amal ibadat lah skopek macam ni. Sagi aku balik, orang kenal, orang nak sembang. Dalam pada tu macam mana kah benda ni terjatuh sikit. Aku tu duduk lalu tu satu orang lalu dia jengui muka lu gitu. Ustaz! Aduh, hang kenal juga. Dah kenal layan lah. Dia, orang kata kita sombong. Kita pun, ya, abang. Ustaz sembang. Dia ni pula bawa jemaah juga. Tekong juga. Dia kata, Ustaz sembang. Dia kata, Ustaz, jemaah kami ada seorang meninggal, Ustaz, di Madinah. Kami baru sampai, Ustaz. Sepatutnya 2 hari sudah kami damai. Kemarin kot. Tapi kemarin dulu tu lah. Tapi 2-3 hari yang telah lalu kami punya jemaah seorang meninggal, Ustaz, di Madinah. Oh tu kah? Ya Allah. Tak ada lah pelik sangat berlambak dia mati di Madinah. Jadi saya pun okey lah, Allah pilih dia apa-apa semua. Kita kira biasa-biasa. Luar biasa tapi kira boleh terima lagi. Lalu dia kata, Ustaz nak dengar cerita. Okey, apa cerita? Ada pelik-pelik lah. Dah Ustaz, dia mati memang luar biasa, Ustaz. Dia mati tengah sujud dalam Raudhah. Raudhah tu Nabi kata satu taman daripada taman syurga. Tang tu tuan-tuan nak masuk dia penat lah. Orang tiba ribu duk tunggu kat situ. Lah ni kena tunggu giliran pula nak masuk. Nabi kata antara rumahku dengan mimbarku satu taman daripada taman syurga. Yang ni esok diangkat seketui, yang ni dibubur dalam syurga. Okey. Maka orang berebut sebab di sini tempat doa mustajab. Kecil lah. Besar masjid ni ada kot. Bukan yang bahagian belah sana punya. Yang bahagian baru main ni. Ada tak ambai kot no? Tak ambai sangat, separuh ada kot. Sampai kat tiang ni macam ni ada lah kot Raudhah. Ataupun mungkin ruang solat yang ni saja, yang masjid baru ni tak termasuk masjid lama. Tapi dalam ni nak masuk ribu-ribu orang, mana boleh. Jadi Arab, askar dia dijaga, polis dia dijaga, masuk sikit-sikit. Tuan-tuan, dia mati tengah sujud dekat betul-betul mihrab Nabi katanya. Ada tempat dulu Nabi kalau jadi imam, Nabi duduk tang tu sebelah dengan mimbar tu. Dia sujud situ, mati di situ. Sengap tang tu ya. Tuan-tuan, Masya Allah. Saya dengar Allah. Tuan-tuan tengok apa kelebihan. Dia mati sujud. Confirm dah mati. Husnul khatimah. 10 tanda orang mati husnul khatimah. Salah satunya mati buat amal ibadat. Last kali pekerjaan dia adalah ibadat. Confirm dah mati sujud. Bukan boleh pilih. mati pula dalam Raudhah, satu taman daripada taman syurga. Ya Allah, hebat orang ni. Mati pula dalam Masjidun Nabawi, makam Rasulullah di tepi tu ya. Hanya beberapa hasta, beberapa meter saja. Mati pula di bumi Madinah. Nabi kata siapa mati di bumi Madinah wajib syurga. Disunatkan siapa-siapa bila pergi ke Madinah doa, ya Allah, kalau hidup aku jadi fitnah pada agama, ya Allah matikanlah aku di bumi Madinah. Ya Allah, kalau hidup aku lebih baik daripada matikan aku, panjangkanlah usia aku ya Allah, dan berikanlah aku boleh kembali balik ke bumi Madinah ni. Tapi kalau hidup aku tak guna ya Allah, lebih kurang macam tu punya bahasa, maka ya Allah matikanlah aku di bumi Madinah. Dah tentu aku mati insya-Allah. Esok bangun di padang mahsyar, bangun mati tang situ juga, tang tu hati bangun. Ya, para sahabat duk ada keliling, Nabi Muhammad duk ada tang tu dah. Kita duk Malaysia bangun-bangun, siapa ada dah. Kali aku ni orang tak siapa-siapa lah. Betul tak? Bukan orang yang ada nama dalam dunia Islam. Maka tuan-tuan, saya kata Allah, ish hebat. Jantung duk berdebak, duk dak. Allah, ish. Arab Saudi bagi red carpet, layan jenazah ni luar biasa. Diuruskan dengan cara yang terbaik dan senang dan mudah dan cepat. Akhirnya tuan-tuan, tak apa lagi kira macam, ish, okey lah, okey. Dia bisa dengar ada banyak agak mati dalam Raudhah. Last sekali Ustaz tahu, dia ni kata apa? Yang terakhir Ustaz, dahsyat Ustaz. Dia pekuburkan dia di sebelah makam Sayyidina Uthman bin Affan. Saya tak boleh dengar. Saya dengar yang tu, saya nak, jantung saya nak lorong. Pasal apa ustaz tu mati sebelah Sayyidina Uthman bin Tanam? Awak tak ustaz ni? Macam tu. Betul tak? Pasal apa tak kita? Pasal apa Allah pilih dia? Oh, saya mainlah mati. Oh, loh, hebat. Tuan-tuan, bukan semua orang boleh tanam kat situ, tuan-tuan. Depan TV buah kat belakang-belakang. Wah. Makam Sayyidina Uthman, tuan-tuan, ni perkuburan Baqi' depan-depan tu. Ada bini, ada kawasan isteri Nabi, Siti Aisyah lah apa semua, tepi-tepi tu ada Sayyidina Uthman punya kubur. Boleh pergi tanam sebelah tu. Wah, dahsyat dia orang ni. Sebab tu saya kata depa bagi kat jenazah dia red carpet khusus pergi tanam dekat situ. Raja Arab Saudi mati pun tak tanam nama tu kot. Saya rasa tak tahu lebih tanam nama mana. Rasanya dak kot. Ya, tuan-tuan, akhirnya saya tak puas hati. Saya duduk balik dengan sambil saya duduk balik ni, saya duduk kata, ish, aku balik kena cari ya ustaz ni siapa. Saya balik mai, selang 2 hari, saya dah mula pergi mengajar. Saya pergi mengajar di Sungai Petani, malam tu habis-habis mengajar, saya singgah rumah satu Pak Haji, dia ajak makan di rumah dia. Makan apa lebih kurang. Mai pula 1-2 orang sekali, join sekali dengan kami makan, anak-anak murid saya duduk mengaji ni. Dia ni duduk cerita, saya kata, lah, saya baru balik 2-3 hari ni cerita ni. Hang kenal ustaz ni? Lawak tak kenal ustaz. Nah, ustaz mau nak ni. Saya kata ada nombor telefon. Ada ni nombor telefon. Saya terus telefon bi tuan-tuan. Telefon tu saya rasa mungkin telefon dia lah. Dapat kat bini ke anak ke, depa tengah sedih ke apa ke, depa tak angkat lah kot. Saya tanya 1-2 orang, ada nombor telefon lain yang agak-agak orang dekat-dekat situ. Depa kata ada. Tok imam masjid tu punya nombor telefon ada. Telefon, nombor telefon untuk imam tu. Esok lusa tu saya telefon. Saya dapat selang 1-2 hari saya dapat. Saya semang-semang dengan Tok Imam. Assalamualaikum, saya nama sekian-sekian. Oh, dia kenal. Dia kata, oh saya kenal Ustaz. Ya. Tok Imam ni dia satu imam di satu masjid itulah, Seberang Perai. Saya kata, Tok Imam, Assalamualaikum. Saya ni minta maaf, saya nak tanya satu soalan, boleh? Dia kata boleh. Macam ni. Di kampung Tok Imam ni ada satu orang yang baru-baru ni dalam minggu sudah mati di bumi Madinah. Oh, jiran sebelah rumah saya, sepupu saya, timbalan pengerusi masjid saya. Oh, itu kah? Mesti hang tahu banyak. Hang imam, dia ni pengerusi, timbalan pengerusi. Hampa orang masjid mesti duduk sekali mesyuarat apa semua sekali kan. Oh, dia kata rapat lah, saya ni kira memang baik kamcing sepupu. Umur beza pun tak banyak. Saya kata macam ni, saya nak telefon keluarga dia, saya rasa takut mereka sedih dengan kematian dia. Mereka mungkin tak mau cakap dengan siapa ke apa ke. Boleh cerita sikit yang hang kenal dia ni, apa dia punya kelebihan dia? Yalah, apa yang hang nampak lah, takkanlah tak ada satu benda tiba-tiba Tuhan nak bagi kat dia macam ni punya dahsyat. Oh, betul ya ustaz tahu dia. Okey, ustaz macam ni ustaz. Nombor satu, saya nak abang kat ustaz, masjid kami ni satu ketika dulu mati. kuliah apa pun tak ada, majlis apa pun tak ada. Sejak dia pegang jawatan ni, pengurusi dia pun tak buat. Dia sebagai timbalan pengurusi, dia atok kuliah tiap-tiap malam di masjid tu. Program ilmu ni kira penuh di masjid dia bah. Tiap-tiap malam ustaz lain-lain semua program, imarah masjid, sampai masjid boleh imarah. Yang ni yang saya sendiri berdepan duduk dengan dia sekali kami buat, dan dialah yang idea banyak dan main pada dia. Oh bagus eh. Maknanya mereka mengimarahkan masjid, dapat satu poin. Bagus. Okey. Yang kedua ustaz, ada lagi tak? Yang kedua ustaz bil air masjid tiap-tiap bulan dia bayar duit gaji dah. Oh dapat dah. Yang ni saya mau eh. Dan sebelum dia nak pergi umrah baru ni, dia beli satu water cooler. Alah yang tinggi tu, orang nak minum air panas, air sejuk ni, macam Kobe apa-apa tu. Dia kata dia nak pergi, dia pesan ni, kalau aku pergi Mekah ni, dia ada orang main nak pasang ambo penjuru tu ke apa ke, dengan Tok Siak pakat pergi bubuh tang tu bagi orang minum. Tok Siak cerita kat siapa kata aku bagi, dia kata logo tu. Tok Siak cerita siapa kata aku bagi, dah piltak sengap-sengap kat situ. Tahu dia pun pergi macam pergi terus macam tu lah. Terus meninggal di sana. Saya bila dia cakap logo tu, pam dalam kepala otak saya, patutlah. Ada lagi 2-3 benda, tapi yang ni yang 2 benda saya nak share. Satu, dia buat program masjid untuk program keagamaan. Dia bersekongkol sama. Dia buat, dia atok, dia merancang benda-benda baik untuk umat Islam. Yang keduanya tuan-tuan, dia bagi kelebihan air. Semua orang yang main mandi kat masjid, yang main minum kat masjid, yang main berwuduk kat masjid, dia yang bayar semua. Tuan-tuan faham tak berapa banyak pahala dia dapat? Sedangkan masjid mereka bukan macam masjid Sungai Tiram tuan-tuan. Kan? Walaupun masjid kampung-kampung, tapi tetap juga kena bayar tuan-tuan. Tetap juga kena bayar. Orang kita ni satu benda yang mereka tak tahu, masyarakat kita umumnya mereka tak tahu. Mereka kata masjid ni, yang katakan macam masjid ni lah, api ayak masjid tak payah bayar, kerajaan bayar. Orang faham dulu tu, banyak orang mereka kata begitu. Tuan-tuan, hanya masjid negeri dan masjid daerah saja di bawah kerajaan negeri dan sebagainya yang bayar. Lain pada tu semua masjid yang bayar sendiri. Orang tak tahu. Kata apa pula kita nak pergi bayar? Mereka kerajaan tolong bayar, nak bayar apa? Siapa kata kerajaan tu lah? Hang tak tahu ni nak abang pergi. Apa salahnya pergi jumpa pengurusi? Haji, satu ni Haji top up duit ayam masjid. Tu ya. Assalamualaikum Ustaz ni. Bil ayak ustaz apa? Ambil. Ni ada zakat sikit apa? Zakat tak boleh. Zakat kena bagi kat orang. Zakat wakaf tak boleh. Nak bayar bil api ayak tak boleh. Ataupun ustaz, ni duit zakat untuk ustaz, untuk madrasah, ustaz bagi kat pelajar ke apakah. Macam tu. Kami nak guna bayar api ayak, itu lain cerita. Tapi kalau nak sedekah umum lah. Maksudnya infak saja. Mai ada duit bonus ke apa ke hujung-hujung tahun ke bila kan nak masuk Ramadan macam ni, dapat apa ke lebih kurang. Bukan orang ni bagi tahu umum nak bagi apa, seorang 10,000 ke apa? KWSP nak bagi seorang 10,000 8 bulan ni, 8 bulan lah baru ni lah 20 bulan. Habis tu sebelum raya tak boleh sikit potong duit api ayak dia 10,000 am bagi 100 oh getah tiba-tiba main Parkinson. Allah, benda-benda ni semua tuan-tuan tepuk dada tanyai iman. Ustaz ni mai habaq, hang terbuka rasa nak bagi, tak mau bagi pun dia kena bayar juga. Dia cari duit lain, orang lain dapat pahala. Kalau hang bijak, yang ni lah dulu saya duk abang kata apa? Mengambil peluang, mencari peluang, mencipta peluang. Benda orang tak terfikir, hang terfikir Nabi buat benda tu. Bila duk mengaji macam ni, yang ni aku mau, yang ni aku mau. Lepas tu pandai-pandailah pido sembang PM tepi. Macam mana duit api ayak berapa? Ada aku 7-800. Ni 200 top up lah. Ayak 100, api 100. Contoh. Ataupun ayak dua-dua. Nah, ayak nombor 1. Ayak nombor 1. Orang yang memberikan kelebihan air. Yang ni salah satu daripada 7 benda. Ni duk bagi minum air mineral apa semua kat orang. Tidak. Kami pun di madrasah bulan Ramadan memang saya dipelkoh. Tuan-tuan minum air sikit, Tuan-tuan kena mai ke tempat saya, tuan-tuan boleh tengok ada gunung botol kosong. Makcik-makcik duduk tempat saya, saya pelekor minum air putih gila-gila. Elah makcik minum, tak mau bagi demam. Puasa ni tak boleh demam. Demam ya jahanam, habis kita punya ibadat. Minum, sekali habis terawih bagi salam, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Sekali Assalamualaikum, Assalamualaikum, dua rakaat. Oh, depan dia pun sorang-sorang 4-5 botol. Oh, tu dia. Saya kata tak apa, minum. Nanti tak cukup kita cari rezeki Tuhan dia hantar, main orang dia main hantar. Semalam siapa akan main hantar, hantar pula 20 kotak lagi ayam. Tak apa, 20 kotak saya kami satu hari 10 kotak, 2-3 kotak semua dia habis ni. Tak apa, kita iklan bagi tahu ke orang, hang rasa tergerak hati hang nak beli ayam ke, beli beras ke, beli apa ke nak bagi. Hang rasa ustaz duit api ayam. Saya pula iklan kata sebulan main duduk dengan saya, api tak bayar-bayar, ayam tak bayar-bayar. Kan? Makan tak bayar-bayar, main duduk percuma. Ha depa main duduk, boleh tahan ke? Saya duk tunggu ah hujung bulan ni api ayam nak main berapa saya tak tahu. Ni yang pertama kali memang. Saya ingat boleh tahan jugalah depa nak main ni. Kan? Jadi Allahu'alam, tapi tak apa, insyaAllah rezeki ada je. Saya biasanya saya akan bubuk dalam grup ke, dalam apa ke, senti iklan, siapa dapat dia dengar, dia tengok, oh, ustaz iklan untuk bayar duit api ayak dalam kelas yang pagi Google Meet ke apa yang mana dia rasa dia nak bagi, ustaz saya 100, saya 50, saya 100, saya 50, saya 20, saya 10, saya RM1. Tak apa, RM1 pun dapat lah. Lah ni zaman moden dia tak payah main bagi RM1. RM1 dia boleh transfer. RM1 boleh lah. Ha? Boleh transfer RM1? Kupang-kupang tak boleh lah, RM1 paling sikit. Oh, saya ingat RM5. Okey lah ya? Ada satu hamba Allah ni tuan-tuan, dia tiap-tiap hari konsisten masuk dalam akaun madrasah saya RM7. Kalau tuan-tuan nak tengok dalam phone saya, RM7. Tiap-tiap hari dia hantar mail dekat saya tak tahu siapa dia, apa nama saya pun tak tanya apa, pergi hamba amir je kan. Tiap-tiap hari pagi-pagi mesti masuk dia punya WhatsApp. Kadang-kadang saya mula hari-hari saya pun didoa kat dia, lama-lama saya tahu dah dia ni tak apa ni, 2-3 hari sekali aku dibuka lah kan, banyak sangat dia tiba-tiba. Tiap-tiap pagi dia tak pernah lupa, dia akan masuk RM7, tak banyak pun, tiap-tiap hari. Yalah, kalau tiap-tiap hari RM7 sebulan 210 tu pun tak banyak, tapi konsisten tu tiap-tiap hari bagi. Ada yang bagi tiap-tiap hari RM10. Ada yang tiap-tiap hari, tak payah cerita lah. Ada ya mereka Allah bagi satu-satu manusia. Kan? Yang jenis ada. Konsisten bagi sumbangan. Tak pernah lupa. Pasal apa mereka boleh main macam tu? Pasal mereka ada iman. Nah? Pasal dia ada iman. Ada satu manusia ni, tiap-tiap hari RM50 yang dia bagi. Tiap-tiap hari RM50. Allah bagi kat dia kelebihan. Sedap tak sedap, rezeki Allah bagi kat dia melimpah ruah. Masya Allah. Pasal apa ada orang macam ni dia boleh bagi infak? Pasal ada iman. Dia tahu kata yang ni aku punya sumbangan, yang ni aku punya bekal akhirat. Duit boleh cari, pahala tak boleh cari. Ang kena buat sesuatu. Apatah lagi memberikan. Saya tak mau cerita yang lain punya pahala. Hari ini nak cerita kelebihan air. Pasal tadi kan ada kaitan dengan menghormati apa? Tetamu. Sekurang-kurangnya tetamu main tempat kita ada air satu. Tuan-tuan buat qiyamul lail, tiba-tiba ada orang main letak main qiyamul lail, ambil botol air nak bagi seorang satu. Tuan-tuan buat apa nama? Buka puasa bagi orang minum air putih. Kan? Apa buka puasa ni ada teh, kopi pun ada. Ada jugalah. Air putih pun ada juga kan. Okey lah. Memberikan kelebihan air. Tuan-tuan jangan tinggal. Dapat je peluang boleh bayar abil air, api air, air utamanya bagi orang minum air dan sebagainya. Sebut nama air saja, gali telaga ke apa ke. Berebut pahala dia cukup besar. InsyaAllah ada rezeki kita akan umumkan. Kalau ada benda-benda yang macam ni, kot-kot ada manusia yang rasa tergerak hati untuk dia nak menyumbang. Dia kena abang, baru orang tahu nak menyumbang. Kalau hang tak abang, orang nak cari kat mana? Kena iklan bagi tahu supaya orang lain boleh kongsi sama. InsyaAllah mudah-mudahan Allah bagi kekuatan pada kita. Nombor satu, kita cari kelebihan air bagi kepada orang. Yang keduanya, muliakanlah tetamu yang mai di rumah kita, di kampung kita, dalam masyarakat kita, hormatilah sekuang-kuangnya bagi minum, bagi makan, maka itu tanda kata kita orang yang beriman. Selalu saya pesan kat masjid mana-mana, tolonglah orang mai pegawai masjid jangan duk buat muka macam ikan pirana. Tu macam yang duk jigi-jigi macam nak telan. Dia, "Assalamualaikum, mai mana?" Ni duk mana? Mai lagi lah. Oh, best. Orang kata apa? Wish, best aku pergi masjid tu. Tengok dia pelayan lah. Bukan. Tuan-tuan bisa pergi tak makan kedai mana-mana. Dia layan tuan-tuan gila-gila. Kemarin saya pergi Tanjung, saya pergi beli kat tu kedai. Bang. Selalu saya duk pergi beli kat kedai Cina ni barang keperluan madrasah. Tak ada siapa mai layan. Hari ni saya pergi jumpa tokeh soh dia. Saya kata apa? "Haya, tokeh. Ini siapa ha? Apa pasal dia mai ini macam wah pagui oh. Wah kalau ada itu hadiah ha. Lagi sekali wah mai wah mau kasih sama dia." Tokeh soh dia, tokeh perempuan dia kata apa? "Oh ini bagui oh, jaga. Ini you mesti bagi bonus lebih oh. Oh ini jaga bagui. Kita mau apa dia pergi ambil lagi? Mau apa? Ini. Oh, mau macam ni. Mau apa cari? Wish bagui ha. Kita rasa seronok dia. Tapi tuan-tuan mesti pergi satu kedai. Ni bang. Tu belakang tu ada. Cari sendiri lah belakang tu. Yang tu kira yang tu kau kekasih awal dan akhir. Aku tak pidah. Betul tak? Menyombong belok itu orang main nak beli barang kedai hang. Tu kira bukan tetamu tau tak? Macam tu pun satu macam yang maki kira cakap tak betul lah. Betul tak? Jadi insya-Allah mudah-mudahan Allah bagi dekat kita satu kekuatan. Jagalah tetamu-tetamu yang mai ke tempat kita di mana saya hormati, itu tanda kata kita ada iman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilman nafi'a wa rizqan halalan wasi'an mubarakan fihi wa amalan mutaqabbala. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam alayhi walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.